Okay, isi mencari ikat nombor. Okay, ni kami punya 509. Itu dia. Let's go. We'll be right back.
Team dah dapat kesan seperti yang kita tahu lah, kan? Wah, Malaysia, Indonesia. Hari ni, malam ni perlawanan mantap. Player mantap, penyokong mantap. Sudah Amras lagi mantap. Dia memang suara dia tak habis lah, 20 minit. Okay, aku di sini pun suara dia macam ni. Dia memang respect lah. Player respect, Amras dia respect. Malaysia World Cup.